Abu ingin nikah tapi bapa Abu tak setuju. Walaupun kali-kali menyatakan hasrat, beliau tak setuju atas Abu masih menuntut ini mesti. Tidak ikut adat dan kewangan keluarga tidak stabil. Abu ingin nikah kerana mahu menghalalkan hubungan dengan si dia. Si dia sudah kerja, sudah berkawan dengan rapat 7 tahun dan ingin berubah ke arah kebaikan. Abu pernah meninggalkan si dia tetapi bersama semula pula dah. Wali si dia dan keluarga si dia sudah bersetuju. Ha, boleh. Abu nak kahwin tapi masih belajar di universiti. Ayah dan mak tak setuju. Dengar molek, mu nak kahwin tu mu ada tak kemampuan? Nabi kata manis tata aminkumul ba'ah. Hei orang muda, siapa yang mampu? Bukan terus kahwin gitu. Ya maksyarah syabab manis tata aminkumul ba'ah. Hei orang muda-muda, siapa di kalangan kamu yang mampu? Hak tu kena tengok dulu, mu mampu tak? Tak mampu tapi nak sangat. Ah, makruh kahwin kalau gitu. Faham? Sabarlah dulu. Mampu dah, mampu dah kahwin. Lagu mana mampu? Dia boleh tanggung isteri dia. Walaupun ayah dia tak suja, pasal dia belajar lagi. Sebab orang lelaki ni kena ada wali tak? Dah? Situ silap. Nak kahwin kahwin ah. Nah, melainkan perempuan ni jahat. Ha, ikut nasihat ibu bapa, jangan kahwin dengan dia. Kalau perempuan jodoh yang baik untuk kita, ayah tak setuju. Khabar molek-molek. Ingatlah orang lelaki, anak boleh kahwin. Dia tak perlu pada wali, anak lelaki-lelaki. Anak perempuan pun kali wali tak setuju, boleh menggunakan wali hakim. Jangan kita ingat kita betul dulu kini selamanya. Faham? Ha, biar baik. Ni anak nak kahwin, tak bagi. Nah, ha, bagilah dia kahwin daripada duduk dalam keadaan buat maksiat dan sebagainya. Ha. Selagi pula banyak dalam masyarakat Melayu keluarga tak setuju. Mak ayah setuju dah dengan pilihan ni. Keluarga pula tak setuju, adik-beradik ayah. Bodoh sungguh. Ni sistem orang Afrika, orang asli. Orang asli hok duk lautan, kalau gi dia orang lelaki nak minang anak dara dia, mak ayah dia setuju, adik-beradik mak ayah tak setuju, dak boleh kahwin. Dia ni ramai orang Melayu nak jadi orang panggang. Dan mak ayah setuju, kahwin je lah. Tu dia kata, mak saudara tak apa suka. Pak saudara tak apa setuju. Lah, anak dia. Dia wali ke tak? Tu kali dia tak setuju, dia tak apa nak tolong buat kahwin. Tak tolong sudah, ha? Kalau mu adik-beradik yang baik, mari lah tolong. Ada pula nak suruh semua keluarga setuju. Payah ke senang tau? Nah, susah lah. Nah, Nabi kata wali, wali setuju, setuju. Ni campur dengan adik-beradik ayah pula. Ah, adik-beradik ayah okey dah, adik-beradik mak pula dah setuju. Pala bapak mula kata, apa benda gini? Akhirnya berzina, akhirnya tak kahwin, akhirnya jadi masalah kepada pasangan. Mari duanya pula ni, adik-beradik mak pula ni, adik-beradik ayah ni, mari mana pula ni? Hukum mana ni? Mazhab mana pula ni? Perkahwinan itu mudah. Orang pergi kat Nabi, gini cakap 2 minit, kahwin. Sekejap je. Kita dah jabat agama lambat, kursus pula, minta borang pula. Nak cari qadi pula. Qadi cuti pula. Cuti gimana pula qadi? Qadi kahwin. Qadi pula kahwin. Jadi masalah. Ha, iya. Ne? Keluarga teruk sangat. Ini pula tak mampu di segi kewangan. La ilaha illallah. Anakmu nak kahwin ke mu? Anak nak kahwin, ayah kata ada piti. Nah. Anak nak kahwin ke ayah? Faham baik. Guana yang ikut Melayu tak ikut agama. Ikut Melayu kalau tak ada duit jangan kahwin lagi, sebab tak pergi kata dorang. Tak semelih lembu, tak buat kemah kata dorang. Tu Melayu haprak. Dalam agama bukan gitu. Kalau tak ada duit, buat sekadar mampu. Mampu kuih, kuih. Orang yang empat berdosa belaka. Dia tak mampu, dia buat kuih. Biskut jagung, biskut jagung. Nak? Ha, tapi jenis kita ni jenis menunjuk-nunjuk. Akhirnya tak kahwin lagi. Apa? Ayah tak cukup lagi ekonomi. Ekonomi benda, kahwin. Pagi orang laki-laki, orang masjid, jemaah boleh 30 orang. Jemput, ha, malam ni anak saya nak kahwin. Mari. Nak? Beli kuih bakar tu kat pala sipang. Nak? Sekeping 2 orang, bagi 2. Khabar, ha?
Nah, ingat sekeping dua orang, sekeping dua orang, pesan gitu. Orang marah tak? Doa pasal ikhlas. Nabi, orang datang rumah Nabi, tak ada makanan, ada sebiji kurma. Bagi dua, Aisyah separuh, tetamu separuh. Nampak ke? Tapi oleh kerana terikut-ikut, nak menunjuk-nunjuk. Boleh kita nak buat hebat-hebat, kita lah kaya. Ne? Haa.